Assalamualaikum everybody. Selamat datang kepada game yang aku nak cuba main, iaitu Fury. Kita akan cuba mainkan difficulty. Yeah, let's go for normal. Ni adalah game Fury. Aku tak tahu langsung pasal game ni and aku baru je install and Taklah. Nampak ikut gaya cara dalam demo ni kan macam cantik. So, kita tengoklah. Tadi subtitle aku turn on tak? Aku lupa pula. So, orang kata dia macam platformer sikit. Aku akan cuba main. Kita tengok berapa lama yang kita boleh main. Atau berempat episod ke untuk sebulan pun jadilah. Ooh, that's scary. Oh, god damn. That is creepy. Sorry. Aku ter-tap. What? What? What the hell's going on? Aku tak faham langsung. So yeah, this is the game. And game dia macam, siapa pernah main dia macam apa nama dia? Borderlands macam tu. The silhouette dia macam Borderlands. So ini macam tu jugalah. Tapi game ni macam normal ya. Kita cuba tengok main. Ada orang kata game ni boleh tahan susah, ada orang kata game ni senang juga. Okay, so ini mesti tutorial. Ooh, wow. Tu level ke? Okay. Oh, kita ada projectile. Oh, okay. Whoa. So dia aim sendiri sekarang ni. So ada cara untuk aku. Oh, Fury to defend. Okay. So I get the pattern here. Okay. Mana dia aim tu?
Okay. Counter macam aku dah boleh tangkap sikit lah. Dia bukan just dash je. Dia kena tekan dan kena attack juga untuk counter. So aku tekan N, patut left click untuk masa dia attack supaya aku boleh counter balik. Come on. Man, tak dapat tu. Aku, oh my god, nyawa aku dah habis. God damn. God damn, susah dia. Oh shit, aku punya audio tak on. Jap, aku naik ke on sikit audio. Sorry. So ni adalah shotgun recording, so aku tak tahu audio macam mana. Aku selalu lupa nak turn on kembali. Oh. Okay, tu ada nyawa. Oh, mouse click adalah. Oh, this is good. Okay, tu counter betul. Oh my god. Okay, so timing tu yang aku susah tu. Oh my god, nyawa dia banyak gila. Sorry sangat-sangat dari awal aku terlupa sangat nak onkan audio. Tapi dah sebaik baru minit yang ke-10. 10 aku baru teringat balik. So, dia tengah charge. Boom! Attack. Okay, nyawa dia nak habis lah. So, ni lah dia orang kata macam susah pasal wombo combo yang dia ada tu. Susah. What the hell is that? Oh, okay. Uh-oh. Oh my god. Let me heal a bit. Oh god! Aku dah tekan space bagut. Dia delay. Oh no. Oh no. This is a really fast game.
come on, come on, come on. Uh-oh. Those shocks in the cell, they really hurt, don't they? Well, that was nothing. I'm gonna teach you some real pain. Oh, dia tak tunjuk lah. Oh, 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 oh. Oh my god. Aku macam fokus gila babi sekarang pasal ni. Rasa macam serius. Oh no, oh no, aku kosong mata, kosong mata. Oh oh. Damn it. Damn it. You're a joke. Uh-oh, oh, could... Oh, aku dash betul termasuk. Aku dah dua kali dah tertangkap, damn it. Wah, ni pun level pertama sih. Berapa lama sih fight ni? Oh no! No! Shit! What the fuck? This is the first level! Takkan first level susah macam ni sih? Kalau aku dapat counter, aku dapat sikit health. So, itu je lah yang aku boleh fikirkan. No! What the fuck? I know you can do it. You were so close. Don't let him lock you up again. Okay, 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 okay. One more try. Okay, kejap, kejap. Aku rasa macam aku kena baca sikit apa yang perlu aku buat. Aku kena control sikit. Okay, dodge, slash. Okay. Okay. So, spray, stun. Okay. Boost heal. Okay, aku rasa aku dah faham dah, tapi macam itu susah betul nak counterkan dia. Dan aku rasa macam pelik sikit. Lagi-lagi dengan cara dia budi kan. Cara dia macam perlawanan ni macam fast pace. Oh my god, nyawa dia penuh balik.
Dia timing dia aku tak boleh nak kenakan. Oh, banyak gila nyawa. Oh my god. Oh my god. Seriously. Macam mana kau main dengan controller sih? What the hell is this game? Game ni adalah 1.5 gig tau. Masa ni ada banyak lagi benda yang aku kena buat. Ni first level pun aku tak dapat. What the hell? Aku cuba charge sikit bagi banyak sikit damage. Okay, jangan cuba aku just. Oh, aku tak payah charge lah. Okay, jangan. Okay, cuba jap. Oh, okay. Okay, jap. Oh! So, kau charge dulu, dia attack kau, dia akan stun kau kejap. Baru tu, baru kau attack dia. Okay. So, kita cuba sekali. Okay, 1, 2, 3. 3. Okay, 2 kali. Okay. Baru faham. So, tadi aku salah buat. Sampai esok lah aku tak dapat. Ah, damn it. Okay, come on. Okay, charge. Itu tutorial, ini tutorial tau. Dia rasa macam laju sikit daripada yang pertama tadi. Ready. Aku tak kena. Siuk betul. Wah, bagi dia attack dulu. Boleh kita attack dia. Okay. It's all about timing. I think I can do this. Okay. Aku rasa aku boleh selesaikan dalam episode pertama. Jom kita pause sekejap tengok. Oh, masih lagi. Aku rasa aku boleh kalahkan pada game pertama. Episode pertama, episode tutorial. I'm gonna teach you some real pain. Oh no. This comes to the real part. Do you really hear me? Yang kalau bullet hijau tu masa dia aku boleh heal tak? Tadi pada aku F, aku feel that counter. Okay, dapat sikit.
Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Nice! Okay, counter kan, counter kan. Oh no! Okay, wait, on. Get it, get it. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Oh no! Shit! Shit, this is hard! Okay, don't worry, don't worry. Aku nak habiskan. Come on, come on. Oh no! Awal-awal dah kena tangkap dah. Ketiga dekat sana. Oh no, kena tangkap lagi. Come on, nyawa dia dua bar lah tu. Okay. Okay. Wow, wow, wow. Yang ni aku dah faham. Come on, yes, yes. Okay, tiga lagi. New dah tukar topeng. Shit. No way. Mana aku aim ni? Okay, good. God damn, this is a hard game. Mana Adele ada new ability? Okay, okay, come on. Kita kena just play slow and steady. Okay, tinggal satu lagi life bar. Yeah, come on. Jauh dah sepagu, jauh dah sepagu. Come on, attack aku. Oh, shh. No, no. Okay, come on. Aku just perlu counter je. Okay, itu 4 kali. Oh my god. Okay, backstep. Nice, satu blush dah jatuh. Oh no, terlepas. Okay, tak apa, kau lipat itu. Okay. Boleh. Jangan kau.
Aku nak nyawa aku sikit. Aku nak nyawa aku balik. Oh no, kena reset lagi. Oh my god. Oh my god, this game. Aku tak tahu macam mana orang main dengan controller ni. Okay, ambil health sikit, ambil health sikit, ambil health sikit. Oh no, oh no! Oh, dia refill health sikit. Okay, aku dapat sikit health. Come on, come on. Come on, come on. One. Okay, okay. Nyawa tinggal sikit. Nyawa aku tinggal satu je ni. Oh, no! I know you can do it. You were so close. Don't let him lock you up again. Holy fuck, this is tough. Dude, game ni susah gila, dude. Okay, okay. Selamat pagi. Aku kena habiskan episod kali ni. Aku tak nak episod terlalu panjang. And kita akan sambung pada episod yang datang. Minggu depan aku sambung balik. Aku rasa aku nak kalahkan orang tua ni sekarang juga. Huh. Alright. Assalamualaikum.